באמת, מה, אם היה אסכולו, אם בא לכל אסכולו, והם אומרים מה, מה, סיסקי אסכולו. Jangan. Cepat ini panjang. Iya. Kalau kembali, mungkin yang terlalu pendek bang ya. Oh, terlalu pendek. Iya baik. Iyo. Gak sih mang. Iya. Gak cak tikus. Iya. Iya mang. Thank you.
tunggu bos. Panjang masih Ada.
kumpul. Ada. Siapa? Semangat. Mandilah. Semangat.